Fazali. Fazali. Assalamualaikum. Boleh? Boleh. Rolling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bersama dengan Cik Fazali, wakil daripada KWSP. Terangkan tentang aisaraan yang sangat penting kepada semua kru filem Malaysia. Tuan, apa yang pentingnya sebenarnya? Okey, terima kasih Cik Halil. Lanjutan daripada program Ekspirasi Finas ini, kami di KWSP sangat mengalung-alungkanlah tuan-tuan dan puan-puan ahli-ahli Profimah untuk mendaftar dengan KWSP, sebab dengan mendaftar inilah melayakkan kepada skim yang kami namakan sebagai skim aisaraan. Kena ingat perkataan itu, skim aisaraan, yang mana skim ini tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan bebas boleh simpan berapa saja amount, tertakluk pada maksimum setahun RM60,000, tetapi dengan jumlah yang sedikit sebanyak yang tuan-tuan puan-puan mampu simpan, kerajaan menambah lagi. Ada satu insentif daripada kerajaan, boleh dapat 15% daripada apa yang tuan-tuan dan puan-puan simpan. Ya benar, mungkin banyak lagi insentif yang mungkin akan datang, tapi apa yang telah tersedia ni harap dapat grab dahulu. Benda dah ada, jangan dilepaskan. Simpanlah apa-apa jumlah. Kalau katakan mampu jumlah RM1,000, simpanlah RM1,000, dan RM1,000 itu akan dapat 15% tambahan daripada insentif kerajaan dan 5% daripada dividen KWSP, bergantung pada performance yang kami istiharkan setiap tahun. Aisaraan ni bila-bila masa, seberapa banyak yang mampu? Ya, tak ada amount minimum. Tak ada minimum. Cuma kita ada ceiling je maksimum. Tahun ini RM60,000 satu tahun, tak boleh lebih. Tapi saya percaya tak adalah, mungkin tak ramai yang mahu simpan sebanyak itu. Okay. Tapi nak ceritanya tak ada minimum, tuan. Alhamdulillah. Tak ada minimum. Cuma kami nak menggalakkan tuan-tuan dan puan-puan mula menabung untuk persaraan tuan-tuan dan puan-puan. Kena ingat, kadang-kadang kita doa umur panjang. Bila doa umur panjang ni, kita nak kena pastilah duit kita ada sehingga persaraan kita nanti. Betul. Saya galakkan semua kru filem kena ada akaun dulu. So, masalah kita ni akaun KWSP pun tak ada, tuan. Yeah. Jadi kali ni dalam AGM kita bulan 12 nanti, kita nak syarat wajibkan semua orang ada akaun KWSP, dan selepas ada akaun barulah boleh mencarum at anytime, anywhere. Kan? Betul. Kan? Anytime, anywhere, any amount. Any amount. Alright. Terima kasih. InsyaAllah. Terima kasih. Baik. Okay.